Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wahdah sadaka wahdah wa nasara abdah wa azza jumlah wa azaman ahlah wa wahdah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minash shaitanir rajim. Inna ja'alnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun. Sadaqallahul azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta'allamul arabiyyata wa'allimuhan nas. Sadaqah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ta'alaina hikmataka wa anshur alaina min khazaini bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatik kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada. Wa sabbit imanana ka imani anbiya'ika wa awliyaika wa ulama'ika minas salihin wa tahhir a'malana minal ujbi wal riya'i wal nuqsan. Amin amin ya rabbal alamin. Jadi selepas kita memuji Allah dan bersyukur kepada Allah, salam dan salam kepada Rasulullah, keluarganya, sahabat-sahabatnya. Insyaallah pada malam ini kita akan sambung berkenaan dengan alam Arafah. Jadi tajuk alam Arafah ini yang kita bincangkan dalam alam Arafah Tumma, alam Arafah Tumma Waw, alam Arafah Tumma Alih, dan sekarang yang terakhir kita sebut alam Arafah. Ini bukan alam Arafah Tumma, alam Arafah itu tetap nun. Jadi kita sebelum kita sebut satu-satu, kita cuba terjemahkan dulu berkenaan dengan tajuk yang ditulis oleh pengarang kita ini. Pengarang yang dia tulis wa amman nunu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amman nunu fatakunu alamatan lirrafi fil fi'lil mudhari idza ittasala bihi dhamiru tasniyatin aw dhamiru jam'in aw dhamirul muannasatil mukhatabati. Masa tertinggal ni wa ammal alifu fatakunu alamatan lirrafi fi tasniyatil asma'il khassah. Patut masuk wa amman nun. Kan dah sudah itu kan? Belum, tak ada lagi. Ada apa kita sambung? Wa ammal alifu fatakunu alamatan lirrafi fi tasniyatil asma'i khassah. Itu sikit je. Tulis dulu. Wa amman Wa ammal alifu alifu fatakunu alamatan lirrafi wa ammal alifu fatakunu alamatan lirrafi fi tasniyati asma'il khassah fi tasniyati asma'il khassah fi tasniyatil asma'il khassah. Jadi kita baca pun kena ikut. Kita ikut tadi juga sikit, jangan fi tasniyatil khassah macam tu. Memang tak ada salahnya dah. Tapi afdal baca wa ammal alifu fatakunu alamatan lirraf'i fi tasniyatil asma'i khassatan. Jangan baca khassatan pendek sangat, tak nampak dia makna dia musakkal kali miu. Fi tasniyatil asma'i khassah, pada tasniyah isim yang khusus. Okey. Kita sekali. Wa ammal alifu fatakunu alamatan lirraf'i fi tasniyatil asma'i khassah. Jadi orang yang tak tengok, yang tak belajar di sini, dia boleh tengok terus sebab kita dah ulang-ulang. Dia tak payah suruh ulang lagi. Wa ammal alifu fatakunu alamatan lirraf'i fi tasniyatil asma'i khassah. Jadi mad lazim musakkal panjang aja. Fi tasniyatil asma'i khassah. Ya ini wajib muttasil. Fi tasniyatil asma'i khassah. Okey, walaupun dia bukan tajwid ayat Al-Quran, lebih baik kita baca bentuk macam ayat Al-Quran. Dia Arab Fasahah, ayat Al-Quran. Dan adapun bermula alif, itu maka itu jangan lupa itu dia sini. Ini menandakan bahawa khabar khabar kepada alifu mubtada. Ini khabar.
itu maka nescaya. Ada ianya alif, itu lagi tanda bagi rafa. Di mana tanda bagi rafa? Pada tasniah segala isim yang tertentu. Tanya sikit. Ha, Nescaya tu macam mana tu? nescaya jawab alifu. Jadi disebut nescaya di sini huruf syarat. Amma harfu syarat berhajat kepada jawab. Jawab dia jumlah takunu. Oh. Jadi bila jawab dia di mana-mana saja jumlah ke tak jumlah ke, dia kena tambah nescaya. Macam dalam Al-Quran yang tidak ada fa, in tansurullaha yansurkum, jika kamu menolong akan agama Allah, nescaya menolong ia Allah akan kamu. Maksudnya, andainya kamu tolong Allah, Allah akan tolong kamu. Kita tolong agama Allah, menyebarkannya dengan ikhlas, Allah Ta'ala akan tolong kita dengan bermacam-macam cara. Okey, ini. Dan adapun bermula alif, itu maka nescaya. Ada dianya alif, itu tanda bagi rafa. Di mana alif menjadi tanda bagi rafa? Pada tasniah segala isim yang tertentu ianya isim. Itu bentuk terjemah yang kita terjemah semua termasuk zamir dalam takunu dan jumlah jar dan majrur kita muta'alaqkan kepada al-matan. Dan adapun bermula alif itu maka nescaya ada ianya alif. Mengapa kita sebut ada dianya alif? Sebab zamir dalam takunu ya ada dianya alif. Mengapa kita nak buangkan ya? Jadi seolah-olah tak ada makna lah takunu itu zamir al-ya. Maka sebab itu kita bubuh ya. Dan adapun bermula alif itu maka ada dianya alif. Itu ini jatuh khabar takunu, khabar juga. Tak kira khabar itu atas nama khabar, tambah saja itu kat situ. Nanti kita sebutkan syair yang dikarang oleh seorang ulama Saman Haji, Samahani. Beliau ada buat satu syair, cara-cara menterjemah ada tambahan sikit ni. Nanti kita tulis dah ada beberapa syair, 10 syair. Jadi ada dianya itu maka nescaya, ada dianya alif itu tanda. Kemana tanda? Ini menandakan jar majrur muta'alaq kepada al-matan. Kadang-kadang kita terlupa, tapi kena ada macam itu sebenarnya. Di mana tanda? Bagi rafa. Ke mana tanda? Fi tasniyatil asma'il khasa, pada tasniyah segala isim yang khusus. Mengapa kita sebut segala? Sebab ini jamak dah ismon. Ismon, ismani, asma. Pada tasniyah segala isim yang khusus. Maknanya isim-isim tasniyah yang khusus, dia tanda bagi rafa digunakan alif. Dia sikit saja. Bila kita jumpa dia tasniyah pada isim itu, maka tanda rafa dia gunakan alif. Contohnya kalau contoh harian, tapi kita tengok dulu contoh kalau ada di dalam Al-Quran, ini lebih baik daripada kita membuat contoh sendiri. Sebab disuruh cari dulu oleh ulama berkenaan dengan contoh yang ada di dalam Al-Quran. Umpamanya dalam Al-Quran, qala rajulani, ini qala fil madhi. Qala rajulani, rajulani. Kalau rajulun seorang lelaki, rajulani dua orang lelaki. Qala rajulani, telah berkatalah oleh dua orang lelaki. Jadi rajulani jatuh fa'il qala. Mana alam rafa' dia? Setiap fa'il wajib marfu', wajib beri depan. Mana fa'il qala? Fa'il qala rajulani. Mana alam rafa' dia? Rajulani, sedangkan ini beri atas. Bukan ini alam rafa' dia. Alif yang ada kat tengah ni, sebelum nun ini, inilah tanda rafa'. Ganti daripada beri depan. Tak dibubuh beri depan situ, diganti beri depan dengan alif. Itu saja. Qala rajulani, telah berkatalah oleh dua orang lelaki. Jadi ini alif alam rafa' itu ada. Kalau pada masa mufrad, rajulun, qala rajulun, misalnya qala rajulun, berkatalah seorang lelaki. Alam rafa' itu mah ada dalam. Sekarang bukan alam rafa' itu mah ada dalam, dah ada rumah ada dalam, yang ada di atas. Sekarang alam rafa' dia ada ini. Alif di depan lam sebelum nun, di tengah-tengah antara lam dan nun, itulah dia beri depan. Qala rajulani, telah berkatalah oleh dua orang lelaki. Jadi kalau pelajar tanya, mana beri depan rajulani, tak ada pun dia. Takkan ju beri depan alam rafa' tu mah. Takkan alif berkata, takkan lam beri atas. Inilah alif ini ganti daripada alam
alam rafa. Qala rajulani. Kalau masih mufrad dia qala rajulun, berkata oleh seorang lelaki. Jadi mana-mana saja isim tasniah dia boleh semuanya alam rafa dia digunakan alif. Jadi tak ada apa dia di situ. Di alam rafa dia digunakan huruf alif. Demikianlah kalimah-kalimah tasniah yang lain dalam contoh-contoh harian. Baru kita buat contoh harian setelah kita tengok ayat Al-Quran. Sebab ayat Al-Quran ini dia marwiyun bilafdin wa ma'nan, riwayat dengan lafaz dan makna mutawatir datang daripada bacaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu jangan cari yang lain hadis dulu. Hadis ini mutawatir bermakna lafaz dia ada yang direkakan oleh perawi-perawi hadis itu sendiri, tak ada salah. Sebab saat di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam bila Nabi berceramah panjang-panjang, seorang sahabat bangun bertanya, "Ya Rasulullah, kami tak boleh bercakap macam Tuhan cakap lengkap, sempurna, betul. Boleh tak kalau kami ubah lafaznya?" Nabi kata, "Tidak mengapa, asal jangan kamu menghalalkan yang haram, mengharamkan yang halal." Maka sebab itu hadis Nabi ini riwayat Bukhari kadang lain dengan riwayat Muslim. Riwayat Muslim lain dengan riwayat Ibnu Majah, Abu Daud, Nasai, Tirmizi dan sebagainya. Kadang-kadang lain lafaz dia, lain bentuk dia. Tapi kadang-kadang mafhum dia sama. Jadi kalau ayat Al-Quran dia ada, dia lafaz dan makna dia tetap dia sama. Qala rajulani, tetap telah berkatalah oleh dua orang lelaki. Jadi hujah kepada kita alam rafa' dia alif. Okey. Yang lain carilah setiap alam rafa' dia alif, iaitu setiap tasniah. Setiap kalimah tasniah carilah dia, buatlah contoh untuk menjadi alam rafa' dia alif. Kalau baitani mudah saja, baitani. Ini alam rafa' dia alif kat sini. Rajulani, muzakarun, muzakarani, muslimun, muslimani. Ia boleh keluar nanti pada isim fa'il, boleh keluar pada isim maf'ul, boleh keluar pada sifat musyabahah, afzilah balaghah, afzalah tafdhil, boleh keluar pada isim zaman, boleh keluar pada isim makan, boleh keluar pada isim alat. Kalau isim yang ditasrihkan. Misalnya kalau daraba yadribu darban, fawa daribun. Ini mufrad. Daribani, daribun, daribani, daribuna, daribatun, daribatani. Jadi kalau daribani jadi daribani alam rafa' dia alif, tapi mesti ada amil dulu. Jangan daribani betul lah. Mana ada dulu ja'a daribani, telah datang oleh dua orang lelaki yang memukul. Ja'a daribani. Kalau perempuan ja'at daribatani. Ada juga sini ja'at daribatani. Isim maf'ul pun boleh, madrubun, madrubani. Ja'a madrubani, telah datang oleh dua orang lelaki yang dipukulkan akan dianya. Isim maf'ul. Demikian dengan sifat musyabahah. Isim fa'il dengan sifat musyabahah dia asal keluarnya sama. Sifat musyabahah setengah dari isim fa'il, panggil dengan musyabahah dengan isim fa'il. Macam biasa keluar dia daripada fi'il lazim. Biasa dia keluar daripada fi'il lazim, daripada syarafahnya. Syarufah, hasuna. Jadi sebenarnya hasinun. Syarufah, sebenarnya syarifun. Jadi bila jadi tasniah dia syarifani. Allamun, allamani. Silah balaghah. Allamun, mufrad. Allamani, ja'a allamani. Telah datanglah dua orang lelaki yang sangat alim. Itu tambah sangat aja. Itulah. Jadi semuanya i'rab dia marfu' dengan alif itu. Itu macam inilah tadi ja'a daribani. Telah datanglah oleh dua orang lelaki. Ja'a fil madhi mabni alal fathiyah fathah. Kerjanya rafa' fa'il. Daribani fa'il kepada ja'a. Hukum fa'il marfu'. Alam rafa' dia mana? Tanda rafa' dia alif yang ada kat sini. Mengapa alam rafa' alif? Karena tasniah. Kaidah tasniah, hukum tasniah yurfa'u bil alifi wa yunsabu wa yujarru bil ya'i. Itu kaidah ni. Di kaidah-kaidah yang macam ni pada isim dan fi'il ada 15. Nanti lepas habis ni kita tulis kaidah itu, mungkin lebih mudah dipahami setelah kita dah belajar semuanya contoh-contoh yang sudah ada. Jadi daribani, apa lagi kalau kita nak buat rajulani tadi, qala fi'il madhi, kerjanya rafa' fa'il, rajulani fa'il qala, hukum fa'il marfu' ala marfa' dia alif.
Mengapa lam rafa alif? Karena tasniah. Hukum tasniah dirafa dengan alif, dinasab, dijar dengan ya. Kaidah tasniah yurfa'u bil alifi wa yunsabu wa yujarru bil ya. Dirafa dengan alif. Ini dengan dirafa dengan alif. Dinasab dengan ya. Dijar dengan ya. Kalau dia jatuh maf'ulun bih nanti atau jatuh majrur digunakan ya. Nah, inna rajulaini jadi. Inna rajulaini ya. Ini ya ini ganti kepada bawah. Ganti kepada baris atas atau baris bawah digunakan ya. Inna rajulaini. Sesungguhnya dua orang lelaki. Bila kita era anna nasab isim rafa khabar harfu taukid. Rajulaini isim anna. Isim masuk alamat nasab ya. Mengapa alamat nasab ya? Karenanya di atasnya hukum tasniah dirafa dengan alif tadi. Ini dinasab dijar dengan ya. Nasab dijar sama digunakan ya, ganti pada baris bawah dan ganti daripada baris atas. Itu habis yang berkenaan dengan alif. Ini satu contoh aja. Jadi sekali ulang sebagai terakhir kepada tajuk itu. Wa ammal alifu fatakunu alamatan lirraf'i fi tasniyatil asma'i khassah. Dan adapun bermula alif itu maka nescaya ada dianya alif itu tanda ke mana tanda bagi rafa. Kat mana tanda bagi rafa? Fi tasniyatil asma'i khassah, pada tasniah segala isim yang tertentu. Yang ini khasatan. Khasatan ini dia maf'ul mutlak kepada fi'il yang telah dibuang. Takdirnya akhusu khasatan. Ini takdirnya. Akhusu biasa dia dibuang. Biasa dia dibuang fi'il kepada maf'ulun mutlak ini. Akhusu khasatan. Aku tentu akan sebagai tentu. Mana aku tentu betul-betul lah. Ini alamat rafa alif ini pada tasniah khusus. Aku tentu sebagai tentu. Mana khusus lah. Dia biasa ditakdirkan akhusu khasatan. Kalau kita kesimpulan mana alif menjadi tanda bagi rafa ya pada tasniah khusus pada tasniah. Ya, jadi alif dari tanda rafa bagi tasniah yaitu khusus pada isim tasniah. Apa saja isim tasniah, tak kira dia masdar, tak kira dia isim fa'il, tak kira dia isim maf'ul, tak kira dia sifat musyabbah, tak kira dia isim abzilah balagha, abzilah tafdil, isim zaman, isim makan, isim alat. Ya, kalau isim makan, madribun umpamanya, daraba yadribu ban, bahwa daribun wadakal madribun idrib la tadrib madribun. Boleh kita jadikan dia madribani nanti. Madribani. Orang Mari alif. Aku al madribani kalau kita pemudara lah. Al madribani kabirani. Bermula dua tempat memukul itu besar kedua-duanya. Jadi kalau kita terjemah itu baru kita faham apa madribani ini. Tempat memukul atau zaman memukul. Kalau zaman mungkin kita buat panjang ni lah. Al-madribani tawilani. Bermula dua tempat yang memukul itu panjang kedua-duanya. Masa. Kalau kita terjemah masa pun boleh. Madribani ini dua masa memukul panjang kedua-duanya. Dua tempat memukul besar kedua-duanya. Kalau midrabun dengan mana rotan. Midrabun, al-midrabani, dua rotan itu. Al-midrabani kabirani. Bermula dua alat memukul itu besar kedua-duanya. Mana yang midrabani, ini jadi salah. Al-midrabani kabirani. Bermula dua alat memukul itu besar kedua-duanya. Bila kita mubtada, jangan lupa tambah bermula. Itu saja. Al-midrabani kabirani. Bermula dua alat memukul itu besar kedua-duanya. Alat memukul besar sangat mati orang itu. Mati belajar dipukul dengan dua alat yang memukul. Dua alat pukul yang besar. Al-midrabani daraba yadribu darban daribun madribun idrib la tadrib madribun midrabun. Ini pada atas ni. Midrabun. Nanti ada undang-undang dia dalam membaca isim zaman isim alat nanti. Kalau wazan fa'ala yaf'ulu isim zaman isim makan dia maf'alun. Wazan fa'ala yaf'alu maf'alun. Wazan fa'ala yaf'ilu maf'ilun mif'alun. Itu kaedah dia.
Wazan fa'ala yaf'ulu, isim zaman dia dan isim makan dia madrabun. Fa'ala yaf'alu juga madrabun. Fa'ala yafilu madribun. Nah, ini fa'ala yafilu madribani, madaribu. Okey, semua ada macam itu. Ada nama isim apapun. Kalau di sini pun kita tengok. An-nunu, nunun, nunani. Wa amman nunu mufrad. Wa amman nunani, itu tasniah tadi. Alamatan, ini satu alamat. Kalau tasniah alamatani. Fatakunu misalnya nih, fatakunu alamatani, maka jadilah oleh itu dua tanda. Mana kita erat ni, kalau lah ini contoh sajalah, bukan untuk betul-betul. Fatakunu alamatani. Raf'un macam itu juga, raf'un raf'ani. Fi'lun fi'lani. Mudhari'ani. Ada tadi. Kemudian kata ni, tasniah dhamirun dhamirani, tasniyatun tasniyatani. Jam'un jam'ani, muannasatun muannasatani, mukhatabatun mukhatabatani. Itu jadi tasniah. Bila dalam rafa dia kita gunakan alif. Itu dia saja. Kemudian kita tengok tajuan terakhir berkenaan dengan wa amman nunu fatakunu alamatan lirraf'i fil fi'lil mudhari'i idza tasala bihi dhamiru tasniyatin aw dhamiru jam'in aw dhamirul muannasatil mukhatabati. Terjemah dulu baru kita lihat lafaz nanti. Dan adapun bermula nun itu maka nescaya, catat juga. Itu tanda, itu maka niscaya ada ianya nun. Itu tanda. Kemana tanda? Bagi rafa. Kan mana tanda bagi rafa? Pada fi'il yang mudhari'. Ini kena tambah yang satu. Nah ini. Pada fi'il yang mudhari'. Bila masa dia alam rafa dia nun pada fi'il mudhari', ini kena tanya dia kepada Izzah ini. Bila masa nun menjadi tanda rafa bagi fi'il mudhari', iza tasala bihi dhamirun, apabila bersambung dengannya fi'il mudhari' oleh apa bersambung? Ini fa'il itasala. Bila fa'il wajib tambah oleh apa bersambung? Oleh dhamir tasniyah atau dhamir daripada tasniyah. Ini mudhaf ilaih. Antara mudhaf dan mudhaf ilaih salah satu takdir. Kalau dia min, kalau dia takdir min takdirlah. Ini biasa takdir min lah ini. Oleh apa bersambung? Oleh dhamir tasniyah. Dhamir itu juga mana dua. Ataupun oleh apa bersambung? Oleh dhamir jamak. Maksud jamak ni jamak muzakkar lah. Bukan jamak orang lain. Jamak muzakkar. Jamak muzakkar berapa yang tarik? Mana itu yaf'iluna yatribuna. Atau bersambung oleh dhamir mu'annas mukhatabah. Itu alam rafa dia digunakan nun. Saya ulang terjemah sekali lagi keseluruhannya. Dan wa amman nunu fatakunu alamatan lirraf'i fil fi'lil mudhari' idza tasala bihi dhamiru tasniyatin aw dhamiru jam'in aw dhamirul muannasatil mukhatabati. Jangan wakaf. Sementara kita belajar tidak dibenarkan mengwakaf. Jangan wakaf dulu. Jadi kita baca wa amman nunu, jangan wa amman nun fatakun alamah lirraf fil fi'lil mudhari' idza tasal B dhamiru tasniyah atau dhamiru jam atau dhamiru muannasa mukhatabah. Jangan macam itu dulu. Kita kena buat baris keseluruhannya. Jangan satu baris tinggal pada huruf itu. Wa amman nunu fatakunu alamatan lirraf'i fil fi'lil mudhari' idza tasala bihi dhamiru tasniyatin aw dhamiru jam'in aw dhamirul muannasatil mukhatabati. Dan adapun bermula nun itu maka nescaya ada dia nun itu tanda. Kemana tanda? Bagi rafa. Kat mana nun menjadi tanda bagi rafa? Pada fi'il yang mudhari'. Bila masa nun menjadi tanda rafa bagi fi'il mudhari'? Apabila bersambung dengannya fi'il mudhari'. Oleh apa bersambung? Fa'il itasala. Oleh dhamiru tasniyah ataupun dhamir jamak atau dhamir muannas mukhatabah. Bersambung dengan salah satu daripada tiga dhamir ini, dia alam rafa dia nun pada fi'il mudhari' itu. Al-mudhari' itu memang kena letak ya. Al-mudhari' Mana tadi? Ni. Ni tak ada ya. Fil fi'lil mudhari'i. Bukan yang letak yang tadi. Ya, yang letak yang kat sini. Kenapa dia nak? Ini wajib diletak yang. Dalam terjemah ulama Nusantara mereka tambah yang pada fi'il yang mudhari'. Sebab Sebab dia nak.
Naat mudhari kepada al-fi'li wa hukmun naat yatabi man'un wal maktub ala majrurun wa alamatu jarhi kasratun zahiratun fi akhirih li'annahu ismu mufrad wa hukmu ismi mufrad yurfa'u bil dhammati wa yunsabu bil fathati wa yujarru bil kasrah. Ini mufrad. Jadi alam rafa dhamma alam rafa nun tanda bigrafa pada fi'il yang mudhari. Kalau terjemah kita sebut pada fi'il mudhari, kalau maf'ul pada fi'il mudhari aja. Bila masa dia, ini kena tanya, bila masa alam rafa nun pada fi'il mudhari? Sebab dia kait ke belakang. Apabila bersambung dengannya fi'il mudhari, ini dhamir. Ini dhamir ini kita cari tempat kembali dhamir. Ini panggil dengan marja' dhamir. Tempat marja' dhamir kena cari dulu. Dah jumpa betul-betul tempat marja' dhamir, baru kita ambil hukum mafhum daripada kata-kata pengarang. Apabila bersambung dengannya, apa? Dengannya fi'il mudhari. Bukan bersambung dengannya rafa, bukan bersambung dengannya nun. Tak boleh jadi semuanya ni nun ni. Sebab bila kita kembalikan dhamir, mula-mula dia cari yang terdekat. Kemudian mula cari pada fi'il. Kalau tidak pada fi'il, cari pada isim-isim yang serupa fi'il ataupun yang lain pun boleh. Tapi yang terdekat dulu. Dengannya, nya apa? Nya fi'il mudhari. Ke sini balik dhamir balik pada bihi kepada fi'il mudhari sini. Daripada fi'il yang mudhari, bila masa dia menjadi tanda rafa' nun pada fi'il mudhari, yang mudhari bila bersambung dengannya fi'il mudhari oleh dhamir tasniyah. Andainya dia bersambung dengan dhamir tasniyah, langsung dia alam rafa' dia nun. Maka kita lah bagi contoh satu. Mana bagi contoh satu? Bila bersambung dengan dhamir tasniyah, ya daribani. Ini alam rafa' dia nun. Ya daribani. Alam rafa' dia nun. Ya daribani. Dia tanpa amil. Alam rafa' dia nun ni tanpa amil. Inilah di antara isim-isim yang kita sebut hari itu. Isim yang alam rafa' dia dhammah, alam rafa' dia nun, dia tidak ada dhamir di belakang. Padahal semua isim-isim yang lain dia kena ada amil di belakang. Yang ini tidak ada amil di belakang. Langsung dia marfu' dengan menggunakan nun. Ya daribani. Maksudnya apa kalau kita pun sebut umpamanya Zaidani, dia bukan ambil dia ni. Yang mudah tak? Zaidani yadribani amran. Bermula dua orang si Zaid itu memukul oleh kedua-duanya akan si Umar. Ini contohlah. Zaidani yadribani amran. Bermula dua orang si Zaid memukul oleh kedua-duanya akan si Umar. Yang memarfu'kan yadribani siapa? Tak ada, dia kosong daripada pemarfu' dia, tak ada amil. Jadi kita arti Zaidani mubtada, wahub mubtada marfu', walamatu rafi' alif. Di anahu tasniyah. Karena di tasniyah, hukum tasniyah dirafa' dengan alif, dirasab bijar dengan ya. Okey, dah ada lagi. Khabar ya daribani fi mudhari marfu', alam rafa' dia nun. Mengapa alam rafa' dia nun? Karena dia fi'il lima. Hukum fi'il lima dirafa' dengan nun, nasab jazam dibuang nun. Sekarang ni dirafa' dengan nun tanpa amil. Amal rafa' dia nun. Maka kita jumlah sekarang. Fal jumlatu min fi'il mudhari wa fa'iluhu fi mahalli raf'in khabar kepada Zaidan. Jumlah fi'il dan fa'il pada rafa' jatuh khabar Zaid, jatuh khabar Zaidani. Maka kita terjemah bermula dua orang si Zaid itu memukul oleh kedua-duanya akan si Umar. Macam itu makna pengertian mafhum daripada bentuk itu. Iaitu masuk dalam fi'il lima. Ini semuanya ini bersambung dengan dhamir tasniyah, bersambung dengan dhamir jama', bersambung dengan dhamir anak mukhatabah. Ini dinamakan nanti fi'il lima. Sama arti ini af'alul khamsah. Af'alul khamsah. Masuk ke sini lah sekali. Nanti pun ada sekali lagi. Macam ini juga ada contoh. Okey. Dhamirul muannasatil mukhatabati ataupun dinamakan pula dengan fi'il lima. Maknanya bila bersambung dengannya fi'il mudhari itu oleh dhamir tasniyah. Satu contoh yang daribani. Atau bersambung oleh dhamir jama'. Dhamir jama' kita buat yadribuna lah ni. Yadribuna. Itu apa ambil juga? Yadribuna. Langsung dia marfu' dengan menggunakan nun. Alam rafa' dia nun. Kita kena buat ayat macam tadi. Home ni manusia ramai lah. Hum yadribuna Zaidan. Ini salah.
hum yadribuna Zaidan. Bermula mereka itu manusia itu memukul oleh mereka itu akan si Zaid. Maknanya ramai-ramai manusia pukul si Zaid. Jadi yadribuna ini fi'il mudhari bersambung dengan waw ni. Dhamir jamak ni waw. Bila bersambung dengan waw, alamah rafa' dia ini nun yang ada bari atas ni. Bukan bari atas itu, tapi nun itu saja. Jadi yadribuna fi'il mudhari marfu' alamah rafa' dia nun. Mengapa alamah rafa' dia nun? Karena fi'il lima. Hukum fi'il lima dirafa' dengan nun. Nah, ini rafa' dengan nun. Ini ganti pada depan. Kalau masa mufrad yadribu di sini dia alamah rafa'. Yadribu berapa? Tetapi bila bersambung dengan waw, nun ini tak ada rafa'. Hum yadribuna, bermula mereka itu memukul oleh mereka itu akan si Zaid. Itu contoh alamah rafa', contoh alamah rafa' nun pada jamak. Boleh tulis je aku fi'il ni. Fi'il lima. Kat atas. Ke semua fi'il lima. Macam mana fi'il lima? Fi'il lima fi'il yang dirafa'. Fi'il yang bersambung ni lah. Yang bersambung dengan dhamir tasniyah alif, yang bersambung dengan dhamir jamak waw, yang bersambung dengan dhamir mu'annas mukhatabah ya. Nanti tadribina lah tadi. Nanti ini bersambung dengan ya. Tadribina ya ni. Ribina. Ini alamah rafa' dia nun ini juga. Alamah rafa' dia nun pada tadribi. Inilah yang dipanggil fi'il lima. Mengapa dia dipanggil fi'il lima? Karena contoh ini lima saja. Tetapi kalau kita detailkan dalam tasrif, bukan lima, dia ada 7. Misalnya, yadribu, yadribani, yadribuna, tadribu, tadribani, yadribna, tadribu, tadribani, tadribuna, tadribina, tadribani, tadribna, adribu, nadribu, fi'il 7. Kalau kita sebut fi'il 7 pun sah juga. Adapun berulang nun itu maka nesya ada yang tanda birafa. Pada fi'il mudhari maknanya fi'il 7. Fi'il mudhari apabila bersambung dengan dia oleh dhamir tasniyah atau oleh dhamir jamak atau dhamir mu'annas mukhatabah, inilah dipanggil fi'il lima. Tapi mengapa diambil fi'il lima sedangkan dia contoh 7? Sebab ada 2 dikira 1 sama saja. Yadribu, yadribani, yadribuna, tadribu, tadribani, yadribna, tadribu, tadribani, tadribuna, tadribina, tadribani, kan ada 2 kali tadribani. Maka dikira sekali, maka dijumlah dikira sebagai fi'il 5, bukan fi'il 7. Tak sebut fi'il 7 lah. Yang dekat sini ada yadribani, yadribuna. Ini buat contoh-contoh 3 aja. Yadribani, yadribuna, tadribina. Lagi 2. Inilah yang dikira sebagai fi'il 5. Contoh yang 3 aja. Yang lain serupa lah. Jadi tak sebut sebagai fi'il tak ditulis sebagai contoh. Sebenarnya dah cukup ini. Zaidani, yadribani bersambung dengan dhamir tasniyah. Okey. Kemudian hum yadribuna, yang ini bersambung dengan dhamir jamak iaitu waw. Tadribina, hiya tadribina. Anti tadribina, yang ini bersambung dengan dhamir mu'annas mukhatabah. Dhamir ini yang menunjukkan kepada mu'annas mukhatabah. Jadi amal dia juga. Anti tadribina, bermula kamu memukul akan seorang lelaki atau seorang perempuan, tetapilah itu bentuk ayat. Okey. Kemudian kita contohlah sekarang, kita tengok ayat-ayat Al-Quran yang menjadi contoh. Kalau kita tak tulis pun tak apa, contoh ayat Al-Quran. Umpamanya ayat yang bercontoh fi'il mudhari lah. Fi'il mudhari yang bersambung dengan alif tasniyah. Mana contoh dia? Dengan dhamir tasniyah. Wan najmu wasyajaru yasjudan. Wan najmu wasyajaru yasjudani. Ini contoh tasniyah Al-Quran. Wan najmu wasyajaru yasjudan. Bermula pokok kayu yang besar dan pokok kayu yang kecil dan pokok kayu yang besar itu sujudlah kedua-duanya kepada Allah. Yasjudani. Yasjudani. Alamah rafa' dia alif. Maknanya yasjudani fi'il mudhari marfu'. Alamah rafa' dia nun. Kalau rafa' dia alif, alamah rafa' dia nun. Mengapa alamah rafa' dia nun? Karena dia fi'il 5 atau fi'il 3 tadi. Alamah rafa' dia nun sama dengan Zaidun yadribani tadi. Macam ini, wan najmu wasyajaru yasjudani. An najmu mubtada, wasyajaru ataf pada najmu, yasjudani
dia jatuh khabar, tapi kita lihat dulu yang judani fi'il mudhari marfu ala marfa' nun. Mengapa ala marfa' nun? Karena dianya fi'il lima. Hukum fi'il lima dirafa' dengan nun, nasab dijazam buang nun. Ya ini dirafa' dengan nun. Jatuh khabar fal jumlah tu, maka jumlah fi'il dan fa'il dalam wa ini huma ini jatuh kepada khabar wan najmu. Baru apa ini jatuh khabar kepada an-najmu. Maka tambah itu je ni. Dan bermula pokok kayu yang kecil, najmu. Dan pokok kayu yang besar, syajarun. Yasjudan itu sujudlah kedua-duanya kepada Allah Ta'ala. Jangan lupa tambah itu pada khabar. Dan bermula pokok kayu yang kecil dan pokok kayu yang besar, itu sujudlah kedua-duanya. Maknanya sujudnya kepada Allah. Najmu dia asal bintang. Tapi karena macam bintang, tapi asal mana najmu ini bukan bintang, ya pokok kayu kecil-kecil yang tidak berdahan dipanggil najmu. Pokok kayu yang besar yang dahan panjang-panjang itu boleh bernaung di bawah itu dipanggil dengan syajar. Di sini wan najmu wa syajaru dengan mana? Pokok kayu yang kecil, pokok kayu yang besar, bukan bintang dan pokok kayu. Tapi maknanya pokok kayu yang kecil dan pokok kayu yang besar itu sujudlah kepada kedua-duanya itu kepada Allah Ta'ala. Atau contoh yang lain di dalam Al-Quran umpamanya yang contoh bersambung dengan apa? Bersambung dengan waw. Contoh bersambung dengan waw. Atabununa bikulli ri'in ta'basun. Atabununa bikulli ri'in ta'basun. Ini. Ta'basuna. Ta'basun. Basuna. Atabununa bikulli ri'in. Adakah kamu membina mahligai bangunan yang besar ini? Cerita kaum Ad itu yang dia memahat gunung itu. Memahat gunung dijadi rumah sampai sekarang tinggal. Bentuk-bentuk dibina bangunan mereka, rumah-rumah mereka begitu cantik. Atabununa bikulli ri'in. Adakah engkau bina wahai mereka itu dengan tiap-tiap ri'in? Mahligai itu menjadi tanda-tanda tak basun yang boleh kamu tetapkan situ. Tak basun. Tak basun mungkin dengan mana tetap, dengan mana kekal. Jadi yang penting kita nak tahu di situ ada dua kan itu. Satu dalam ayat itu atabununa. Bana ya beni yabnuna. Atabununa ini tambahan tabnuna. Ini atabununa. Adakah kamu membina wahai mereka itu kaum Ad? Tabununa bikulli dengan tiap-tiap ring. Ada yang mengatakan dia itu kolam renang. Dia dah ada zaman dulu kolam renang itu. Zaman berpuluh-puluh tahun, ribuan tahun sebelum kelahiran Nabi dah ada. Tabununa, adakah kamu membina hai mereka itu bikulli ri'in? Jadi tabununa ni tabununa tabnuna bana yabni bunyanan. Bila kita cari dia baju wujud nanti yabniyani yabnuna tabniyani yabnina tabniyani tabnuna. Kamu membina. Jumpa dia. Jumpa dalam tasrif. Nanti dalam tambina kita akan harap tasrif sekali. Dalam tambina boleh kita tasrif yabni bana yabni bunyanan fawa banin walaka mabniyun ibni la tabni mabnan mibnan. Macam mana kita boleh jumpa tasrif lah. Yabni yabniyani yabnuna tabniyani yabnina tabniyani tabnuna. Engkau membina. Asalnya tabniyuna baru wazan taf'iluna. Sekarang dah terbuang ni. Tabnuna, adakah engkau bina? Sebetulnya tabniyuna, adakah kamu membina? Nanti dibincangkan di dalam ilmu saraf sebab-sebab dibuang. Yang penting kita tahu bahawa di sini tabnuna ini fi'il mudhari yang bersambung dengan waw. Alam rafa' dia nun yang ada di ujungnya. Maknanya adakah tabnuna fi'il mudhari marfu' alam rafa' dia nun. Mengapa alam rafa' dia nun? Karena fi'il 5 atau fi'il 7. Hukum fi'il 5 dirafa' dengan nun. Ini dengan rafa'. Dirafa' dengan nun. Kalau dinasab nanti ada lam pemain pangkat. Lam tabnu ni dibuang. Atau antabnu dibuang nasab. Rafa' dan nasab dibuang muncul ni. Jadi ini sekarang tak ada rafa', tak ada nasab, tak ada jazam. Terus dia di marfu'. Tabnuna, adakah kamu membina wahai mereka itu? Bikulli ri'in ayatan ta'basun. Ta'basun namanya itu.
Jadi ta'basun ini fi'il mudhari' marfu' ini langsung fi'il sahih ini. Ya ini fi'il pakai huruf ilah, fi'il mabni. Fi'il sahih ada huruf ilah di akhir. Ya ini tak ada huruf ilah. Abasa ya'basu. Taba'asun. Abasa taba'asun. Ya. Taba'asuna. Kamu main-main. Kalau bahasa asal mana? Kamu main-main. Bahasa yang masuk telah bermain-main dia. Nah, ini ta'basun. Nah, ini ta'basuna. Nah, jadi alam marfa' dia tetap dia gunakan nun di ujungnya. Ta'basuna. Ayo coba tengok dalam tafsir apakah yang dimaksudkan dengan ta'banuna tabnuna bi kulli ri'in mahal murtafi'. Ri'in ini dikira tempat yang tinggi seperti gunung. Bangunan rumah-rumah mereka itu dibuat cantik sungguh daripada batu semen, daripada batu lipahat. Ta'basun ta'maluna mala faidata fi li'annahum kanu ya'taduna bin nujum fi asfarihim. Itu benar ta'basun. Mereka buat sesuatu yang sia-sia, yang tak ada faedah. Itu ta'basun. Mereka membuatkan sesuatu yang sia-sia macam main-main. Jadi alam rafa' dia digunakan nun karena bersambung dengan waw karena bersambung dengan waw jama', yang itu kata waw jama' tadi. Waw dhamiru jam'in itulah waw jama'. Dhamir jama' ini sebagai dia benda yang untuk merafa'kan dia, yang tadi itu menggunakan huruf nun, bukan alam rafa' dia dhammah. Okey, itu dah dua contoh. Okey, contoh yang ketiga. Contoh yang ketiga alam rafa' dia nun itu yaitu bila bersambung fi'il mudhari' itu dengan dhamir muannas mukhatabah. Fi'il mudhari' muannas mukhatabah itulah yang kita sebut contoh tadi. Tadribina. Macam disebut oleh Allah Ta'ala di dalam Al-Quran berkenaan contoh bersambung dengan ya mana mukhatabah contohnya. Atajabina min amrillah. Ta'jabina min amrillah. Ta'jabina ini bersambung dengan ya muannas mukhatabah. Ya mana mukhatabah itulah dhamir muannas mukhatabah. Dari mana adakah kamu merasa ajaib wahai Sarah bahwa kamu boleh beranak ta'jabina min amrillah daripada urusan Allah Ta'ala. Ta'jabina min amrillah. Ini ajaba ya'jabu, ajaba ya'jabuna ta'jabina. Jadi ajaba ya'jabu kita tasrif ya'jabu ya'jabani ya'jabuna ta'jabu ta'jabani ya'jabna ta'jabu ta'jabani ta'jabuna ta'jabina. Dah jumpa ta'jabina. Kalau kita belajar dulu, kalau baru jumpa cari sampai jumpa kat mana dia keluar ni. Ta'jabina cuba tasrif kan. Jadi kita tasriflah mana mati dia ajaba ya'jabu. Tasriflah ya'jabu ya'jabani ya'jabuna ta'jabu ta'jabani ya'jabna ta'jabu ta'jabani ta'jabuna ta'jabina min amrillah. Ke depan ayat. Ta'jabina min amrillah. Adakah kamu seorang perempuan yang heran daripada perbuatan Allah Ta'ala? Nak bagikan kamu seorang anak walaupun kamu dah tua. Yang cerita siapa ni Allah Alam. Tengok dalam tafsir siapakah yang dimaksudkan dengan kamu seorang perempuan. Ta'jabina min amrillah. Jadi ta'jabina min amrillah yang maksud itu, ta'jabina itu fi'il yang bersambung dengan ya muannas. Itu saja. Jadi tidak ada uraian di sini. Kena tengok di dalam kitab tafsir. Adakah itu isteri Nabi Ibrahim? Berkenaan dengan yang dia heran bila malaikat datang menceritakan kamu akan diberikan anak. Dia kata suamiku dah tua umur 80. Sedangkan dia sendiri, isteri dia pun macam itu juga. Tak pernah ada anak, takkan hari ini ada anak. Bila dia heran macam itu, maka malaikat beritahu, ta'jabina min amrillah. Adakah kamu wahai Hajar heran daripada perbuatan Allah, amrillah, perintah Allah Ta'ala. Jadi maksudkan sini ta'jabina fi mudhari' marfu' alam rafa' nun. Mengapa alam rafa' nun? Karena dia fi'il lima. Hukum fi'il lima dirafa' dengan nun. Yang ini dengan rafa'. Nasab jazam buang nun. Andainya ada min nasab, andainya ada min jazam di belakang dia, nun ini telah terbang. Nun ini tak ada lagi dah dibuang. Kalau amin nasab. Bila nasab dibuang nun.
at-ta'jabi tinggal. Kalau jazam, lam ta'jabi tinggal. Tak ada apa-apa, ta'jabina min amrillah. Adakah kamu merasa heran, wahai perempuan, daripada perintah Allah Ta'ala? Kalau kita umumkan, at-ta'jabina, adakah kamu seorang perempuan yang heran? Siapa perempuan ini? Tengok tafsir. Ada yang mendekat ulah Siti Hajar yang dia menjadi heran karena tak ada anak dah lama. Okey, itu saja berkenaan dengan nun jadi tanda bagi rafa pada fi'il mudhari bila bersambung dengan dhamir tasniah, contohnya yadribani, atau bersambung dengan dhamir jamak, contohnya yadribuna, atau bersambung dengan mu'adam khatabah, contohnya tadribina. Kalau contoh dalam Al-Quran, itulah yang bersambung dengan dhamir tasniah tadi yang kita beri contoh tadi, bersambung dengan dhamir tasniah. Ada satu kalimah, banyak tu kalimah-kalimah kalau kita tengok dalam Al-Quran yang menerangkan berkenaan dengan contoh tasniah itu. Okey, pada dhamir tasniah, wan najmu wasyajaru yasjudan, contoh tasniah. Contoh jamak, atabnuna bikulli ri'in ayatan tabazunna afala taqilun afala tasma'un afala tubsirun afala macam itu ujung ayat biasa. Dia ada jamak, afala tubsirun, alam rafa dia nun, afala taqilun, alam rafa dia nun, afala tatazakkarun, alam rafa dia nun, afala yasma'un, alam rafa dia nun. Semua itu nun, itu jamak. Untuk yang bersambung dengan dia, ini satu dalam ayat ada yang kita jamak, tapi banyak lain lagi. At-ta'jabina min amrillah, arafa dia digunakan nun. Itu dia saja. Pendek saja. Berkenaan dengan nun menjadi tanda bagi rafa pada fi'il mudhari, yaitu letaknya pada fi'il 5 ataupun pada fi'il 7. Yang dikatakan fi'il 5 ialah fi'il yang bersambung dengan alif tasniah, bersambung dengan dengan dhamir jamak wa, bersambung dengan dhamir muannas mukhatabah, iaitu ya. Jadi fi'il ini contoh 3 saja. Kalau nak sebut fi'il 3 pun boleh, ini kira lengkap. Yang disebut fi'il 5 kan ada lain contoh. Yang 2 itu dikira sama, maka dia tak sebut fi'il 7 buat ini. Dia tak sebut afalu sab'ah. Tapi boleh juga tu. Kalau kita contoh secara detail memang afalu sab'ah. Lepas itu dipotong-potong tinggal afalul khamsah. Potong lagi oleh kitab Matan Jarumiyah, maka tinggallah 3 dia. Walaupun dikatakan contoh ni 5. Disebut secara umum saja idzat tasalabi dhamiru tasniyatin. Atau dhamiru jam'in, dhamiru jamak. Atau dhamiru muannasatil mukhatabati. Contoh 3 je. Bila kita cari contoh ni, kita jumpa 5. Sebab itu dikata fi'il 5 oleh kebanyakan ulama. Dan dia cari detail lagi, rupa-rupanya dalam tasrih 4 fi'il mudhari ada 7 contoh. Kita ulang lagi contoh. Yaf'ulu, yaf'ulani, yaf'uluna, taf'ulu, taf'ulani, yaf'ulna, taf'ulu, taf'ulani, taf'uluna, taf'ulina, taf'ulani, taf'ulna, af'uluna, fulu tak masuk. Hari yang masuk yang 7 contoh tu. Mana 5 lagi tak masuk. Itu saja berkenaan dengan alam rafa' dia nun. Okey tuan. Apa ada yang masalah sini? Kita terjemah dia. Cuba sekali lagi terjemah. Baca balik dengan jangan berhenti, jangan wakaf. Wa amman nunu fatakunu alamatan lirraf'i fil fi'lil mudhari' idza ittasala bihi dhamiru tasniyatin aw dhamiru jam'in aw dhamirul muannasatil mukhatabati. Jangan baca dulu wa amman nun fatakunu alamah lirraf'i fil fi' al mudhari' idza ittasal bihi dhamiru tasniyah aw dhamiru jam' aw dhamirul muannasa al mukhatabah. Jangan begitu. Itu dah lain nanti, lain cerita nanti. Sebab bila ujung baris salah nanti, maka akan timbul salah mafhum dan salah hukum dalam Quran. Sebab itu jangan berhenti baris. Dah uraian tak apalah. Dan adapun bermula nun, itu maka nescaya ada dianya nun itu tanda kepada mana? Tanda bagi rafa'. Kat mana tanda bagi rafa'? Pada fi'il yang mudhari'. Pada fi'il yang mudhari'. Semua na'at memang semua na'at kita kena tambah yang saja. Yang dibenarkan menambah, melebihkan sikit yang. Kalau kita tengok mana ada yang tadi, mana alazi tadi. Ya, tak ada kalimah yang makna yang daripada bahasa Arab diterjemah kepada bahasa Melayu yang tak ada. Cuma kita tambah dia apabila dia na'at. Bila na'at tambah yang saja. Atau mungkin tak ada na'at tetapi dia isim fa'il, isim maf'ul, sifat musyabah, amzilah balaghah, afdalah tamzil, boleh tambah yang. Ja'a al-allamatu, datanglah oleh orang yang sangat alim. Ja'a al-allamatu,
datanglah oleh orang yang sangat alim seperti yang sudah balaghah, dia ambil asal dari isim fa'il, maka tambah yang saja kat situ. Jadi yang boleh tambah yang dua. Pertama sifat macam ni, sifat kepada mudhari' tambah yang pada fi'il yang mudhari'. Kemudian yang lain isim fa'il. Ini termasuk isim fa'il kat sini, mudhari' isim fa'il. Daripada dhara'a yudhari'u mudhara'atan fa huwa mudhari'un isim fa'il. Fi'il yang mudhari' dua kali ini seolah-olah bentuk ada yang cukup sekali tambah. Pada fi'il yang mudhari'. Ini kena tanya bila ada izah di hadapan, kena tanya bila masa nun menjadi tanda bagi rafa' pada fi'il mudhari'. Jawabnya apabila bersambung dengan nya apa? Nya fi'il mudhari'. Oleh apa bersambung? Oleh dhamir tasniyah atau oleh dhamir jama' atau oleh dhamir muannas mukhatabah. Itu baru alam rafa' dia. Tak boleh. Nun. Letak boleh. Letak boleh sebelum dhamir itu. Boleh. Apabila bersambung dengannya fi'il mudhari' oleh. Sebab Oleh dhamir ini fa'il kepada ittasala. Ittasala fi'il dhamiru fa'il, maka wajib tambah oleh saja kat situ. Diwajibkanlah. Idza tasala bi dhamiru tasniyatin, apabila bersambung dengannya fi'il mudhari' oleh apa bersambung? Oleh dhamir tasniyah atau oleh kerana tambah oleh pada fa'il semua tak masalah, atau oleh dhamir jama' atau oleh dhamir muannas mukhatabah. Dua kali, jadi tiga kali oleh. Ini dulu. Ada lagi masalah? Itu idza aja taraf zaman mustaqbal. Lain tak ada apa lah. Ittasala wazan ifta'ala. Ittasala menerima sambung asal mana ni? Wazan ifta'ala lil mutawa'ah. Menerima sambung. Jadi kena tengok faedah-faedah bab ni kalau boleh kita letak terus macam ni. Apabila menerima sambung dengannya fi'il mudhari' oleh dhamir ittasala wazan ifta'ala. Ifta'ala biasanya dia wazan ifta'ala ini ditunjuk kepada mutawa'ah, menerima kerja. Apabila menerima sambung dengannya fi'il mudhari' oleh dhamir tasniyah atau oleh dhamir jama', tak ada salah kalau kita tambah dia ikut kaedah dia bahawa ada wazan infala dan ifta'ala dia mutawa'ah, menerima sambung. Sebab wazan ni macam itu. Faedah ifta'ala dan infala dia kena ada mutawa'ah. Apa makna mutawa'ah? Berlaku, menerima berlaku. kalau ada terjemah apabila bersambung. Apabila menerima sambung. Kalau bersambung mungkin ada mafhum menerima dan masalah lah. Tapi kalau kita ambil yang asal boleh. Apabila menerima sambung. Lebih tepat lah. Lebih tepat kerana dia mutawa'ah. Bila mutawa'ah, kasartu zujaja fam kasara zalika zujaju. Aku memecahkan kaca. Fam kasara, maka menerima pecah. Menerima sambung. Apabila menerima sambung dengannya fi'il mudhari' oleh dhamir tasniyah, oleh dhamir jama' atau oleh dhamir muannas mukhatabah. Itu dulu. Okey. Jadi itu dulu. Wallahu a'lam bissawab wa ilaihil marji'u wal ma'ab. Kurang ada 40 minit. Itu aku dulu. Wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.